Diteruskan 8 dengan berita ini. Hubungan dan perpaduan kaum menjadi asas utama dalam membina negara bangsa berjaya. Dalam konteks Malaysia, bahasa Malaysia wajar disanjung kerana ia mendukung fungsi sebagai penyatu kebangsaan. Ya, Fellow Utama Institut Kajian Etni Universiti Kebangsaan Malaysia UKM, Profesor Dato' Dr. Teo Kok Siong berkata, nama bahasa Melayu diubah kepada bahasa Malaysia bertujuan menyemai pemikiran bahasa Malaysia adalah milik semua masyarakat tanpa mengira etnik dan bangsa. Apabila kita menubuhkan Malaysia pada tahun 63, kita sekali lagi menegaskan bahawa bahasa Malaysia itu ataupun bahasa Melayu itu adalah bahasa negara kita. Jadi sampai bila-bila pun bahasa Malaysia itu relevan sekali untuk hal-hal negara ini. Dan saya kira dengan kita mengangkat bahasa Malaysia itu sebagai bahasa negara kita, ini cukup penting untuk mewujudkan rasa keterikatan rakyat kepada negara dalam bentuk nasionalisme, dalam bentuk patriotisme. Pensyarah Linguistik Universiti Islam Antarabangsa Malaysia UIAM, Profesor Dr. Sanad Mat Nasir turut menegaskan bahasa Malaysia bukan hanya diperuntukkan kepada bangsa Melayu sahaja. Untuk kita melakukan perpaduan ini, melainkan dengan cara kita berkomunikasi yang dapat difahami oleh semua pihak. Kalau kita berkomunikasi dengan bahasa yang hanya kelompok tertentu memahaminya, ini akan menjejaskan komunikasi yang sekali gus perpaduan. Pensyarah Pemerolehan dan Pembelajaran Bahasa Universiti Putra Malaysia UPM, Profesor Dr. S. Vijaya Lachmi menyokong penuh bahasa Malaysia berupaya dalam menghimpun perpaduan masyarakat. Kami rasa itu adalah satu keistimewaan yang kami ni selain daripada bahasa ibunda bahasa Tamil, dan kita juga menguasai sepenuhnya bahasa Melayu. Jadi saya rasa itu adalah satu kebanggaan bagi golongan bukan Melayu lah. Dalam mendepani isu ini, semua pihak perlu berjiwa besar untuk mengakui bahasa Malaysia merupakan medium penting dalam membangunkan negara bangsa yang sejahtera. Perasaan bahasa Melayu sebagai bahasa negara ini, ya, kadang-kadang dikatakan tak ada nilai, kan, dibandingkan dengan bahasa Inggeris, bahasa Mandarin. Betul, kita harus akui di situ. Tapi nilai bahasa Melayu itu tinggi sekali pada aspek sosiobudaya kita. Ia identiti rakyat kita, ia identiti negara kita, ia identiti nasional kita, ia alat perpaduan kita. Bahasa Malaysia ni memang dapat memupuk perpaduan sebab kita sudah belajar bahasa Melayu sejak di bangku sekolah lagi. So dekat Malaysia kan banyak bangsa. Bahasa Melayu ni merupakan bahasa yang memang semua bangsa dapat faham lah. Kalau bahasa Malaysia, dia boleh memupuk warga-warga atau kaum lain untuk bersama-sama, dia membentuk hubungan yang erat antara satu sama lain. Bahasa Malaysia dapat membentuk perpaduan apabila bangsa-bangsa lain yang selain daripada bangsa Melayu menggunakan bahasa Malaysia sebagai bahasa utama diorang. So dengan macam tu, golongan-golongan Melayu yang mana yang tidak kerap menggunakan bahasa Inggeris, diorang akan lebih dapat membuatkan hubungan baik. Walaupun dari segi perlembagaan telah termartabat, namun pengisiannya selama 62 tahun kemerdekaan ini perlu disemarakkan agar fungsinya sebagai penyatu kebangsaan dapat diperhebatkan lagi.